setakat ini kita akan sama dengan KKM dan akan menurut sahaja apa yang akan dinasihatkan oleh KKM. Jadi kita bergantunglah kepada nasihat daripada KKM dari semasa. Beliau berkata demikian kepada media selepas meninjau hari pertama persekolahan 2023 di SK Jalan Kebun dan SMK Jalan Kebun Shah Alam Selangor hari ini. Kalender akademik penggal 3 sesi 2022-2023 bermula pada 1 Januari 2023 bagi sekolah-sekolah dalam kumpulan A. Manakala sekolah-sekolah dalam kumpulan B akan memulakan sesi persekolahan hari ini. Sesi persekolahan bagi kalender akademik sesi 2023-2024 pula akan bermula pada 19 Mac 2023 bagi sekolah di negeri kumpulan A iaitu di Johor, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Dan pada 20 Mac 2023 bagi sekolah di negeri kumpulan B meliputi Melaka, Negeri Sembilan, Pahang, Perak, Perlis, Pulau Pinang, Sabah, Sarawak, Selangor, Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya.